Orang kami seorang saudara kena gigit buaya. Seorang saudara. Tak pedih sat yang balut terus. Ya aduh. Dah hambur tu. Okey, hang balik. Balik. Kena gigit buaya. Ya buaya. Mana dia tengok buaya. Anak buaya. Anak buaya gigit nampak. Buikan tu. Ini buikan tu. Nampak anak buaya. Tak pedih. Seorang dah kena gigit. Tak tahu kata dia dalam. Gigit nampak. Ya. Bok buaya. Buaya. Anak buaya. Seorang dah tewas dah kena gigit. Seorang pergi hospital dah. Dia kan keli. Ha, keli ya. Keli satu raga. Keli satu raga. Ya. Ah. Tak apa.